Oke, ini video yang ketiga tentang kawalan dalaman, aplikasi prinsip kawalan dalaman. Oke, sebelum tu video sebelum tu ialah kawalan tentang tunai. Jadi video ni ialah kawalan tentang gatas belian jualan dan pergerakan inventory. Oke, seperti yang cikgu kata, kita guna prinsip untuk menerangkan apakah yang kita patut buat supaya kita mematuhi, mengikut prinsip tu. Okay, so prinsip yang pertama ialah penetapan tanggungjawab. Jadi untuk belian jualan, hanya pegawai atau kaki tangan tertentu saja diberi tanggungjawab untuk membuat pesanan belian dan untuk jualan menerima pesanan daripada pelanggan. Okay, bukan siapa-siapa boleh buat, tertentu sahaja. Diberi tanggungjawab khas. Jadi untuk pergerakan inventory pula, setiap kaki tangan yang bekerja di store diberi tanggungjawab yang khusus. Ada ramai kaki tangan kerja di store kan? Jadi setiap orang ada tanggungjawab dia. Okay? Jadi hanya staff yang di bawah jabatan inventory sahaja diberi tanggungjawab berurusan dengan kerja-kerja pergerakan inventory. Hanya pekerja dari jabatan inventory saja. Pekerja lain tak boleh, tidak diberi tanggungjawab untuk urusan ini. Dan prinsip yang kedua, pengasingan tugas. Jadi untuk belian jualan, kaki tangan yang membuat pesanan belian, terima pesanan belian, apa yang pesan tu you terima, okay, merekod apa yang sudah dipesan dan membayar. Okay, kepada pempekar, semua dilakukan oleh kaki tangan yang berbeza. Untuk jualan pula, aktiviti jualan seperti terima pesanan daripada order daripada pelanggan, hantar barang kepada pelanggan, rekod jualan tu dan terima bayaran daripada penghutang ke ataupun pelanggan diberi kepada staff yang berbeza. Okay, bukannya seorang staff buat semua. Untuk pergerakan inventory pula, macam mana nak asingkan tugas? Tugas seperti terima inventory. Okay, when people hantar inventory, orang yang terima ada special, diberi tugas seorang. Susun inventory, another person. Menghantar inventory. Okay, kalau ada arahan untuk keluarkan inventory dari store, okay, that's another individu. Dan berekod. Okay, keluar masuk inventory diberi kepada staff yang berlainan. Not the one person do all the job. Okay, prinsip ketiga, pusingan tugas. Okay, staff dari jabatan jualan dan belian boleh bertukar ganti. Okay, maybe yang this year you ada di sales department, another year ada pula di purchase department. Okay, bertukar ganti selepas sesuatu jangka masa tertentu. Dan untuk di store pula, staff yang bertugas di store juga boleh bertukar ganti tugas. Okay, selepas sesuatu jangka masa tertentu. Sekarang mungkin you merekod. Okay, then another time you pula in charge menerima inventory. Okay, then prinsip yang keempat, tata cara dokumentasi. Okay. So, kalau belian jualan mesti ada banyak dokumen ya. Jadi, dokumen seperti invoice, nota debit, nota kredit, semua tak boleh disediakan oleh tu mesti disediakan oleh jabatan account. Not the person who order, the person who terima pesanan, ada order pesanan. Mereka ini tak melibatkan keluarkan dokumen yang dikeluarkan semua oleh jabatan account. Jadi urus niaga hanya direkod bila disertakan dokumen sebagai bukti. Jadi tanpa adanya invoice, semua ni tak boleh keluar. Okay, tak boleh rekod sebagai satu urus niaga. Mesti ada dokumen invoice, barulah can record di dalam account. Okay. Jadi untuk pergerakan inventory pula, macam mana dia buat tentang dokumentasi? Semua inventory yang keluar masuk perlu direkod dekat ledger inventory. Yang ni anda sudah belajar kan? Okay. So, mesti ada rekod dekat ledger inventory. Masuk berapa, keluar berapa. Sebarang permintaan barang dari store. Maybe ada department dia minta
maybe sales department sudah dapat order dari pelanggan, dia minta store hantar. So sebarang permintaan barang dari store perlu disertakan nota permintaan bahan. Okay, so you want to ask store to keluarkan barang hantar kepada pelanggan, mesti ada nota permintaan bahan daripada jabatan jualan yang disign oleh pengurus jualan. Must have document as a proof. Okay, dari jabatan yang berkenaan sebagai bukti. Okay, tanpa nota permintaan bahan tak boleh ada sebarang inventory keluar dari store. Okay, must have the sales manager sign the document. Okay, then prinsip yang kelima pula, kawalan fizikal, okay, mechanical. Jadi kalau yang ni mesti ada kaitan lah. So supaya menjaga aset kita tak hilang kan. So semua dokumen perlu dikeluar mengikut urutan nombor siri. Okay, mesti ada urutan dia. Sebab sebelum tu juga sudah katakan kalau satu page 0012 mesti diikuti oleh 003, 004. Kalau satu hilang pun tak boleh. Takut disalah guna. So mesti dikeluar mengikut urutan. Hanya menjual secara kredit kepada pelanggan yang boleh dipercayai. Okay, supaya tak ada hutang lapuk. Okay, so ini menjaga aset. Okay, perniagaan. Ini untuk jualan. Jadi untuk pergerakan inventory pula, mengira inventory secara berkala. Dari semasa ke semasa. Maybe once a month, dua bulan sekali, mesti kena kira. Hanya keluar barang dari store dengan adanya arahan serahan. Demi tadi seperti cikgu katalah, mesti ada nota permintaan bahan yang ditandatangani oleh pihak berautoriti seperti sales manager. Dan untuk menjaga supaya tak hilang, kita pasang CCTV di sekitar store. Dan hanya staff yang berautoriti dibenar keluar masuk store. Orang lain tak boleh. Takut mereka ni akan datang, akan menyebabkan barang hilang. Okay, so inilah kawalan fizikal. Okay, then point yang keenam, prinsip yang keenam, verifikasi dan pengesahan secara bebas, dalaman bebas. So verifikasi demin ada checking lah semakan. So invoice difailkan dan dihantar untuk diperiksa dari semasa ke semasa. Okay. Catatan ledger pula mesti dibandingkan dengan invoice dari semasa ke semasa. Okay, make sure ada rekod dalam ledger ni, mesti ada invoice. Kena bandingkan yang sebenar dengan yang rekod. That is verifikasi. Okay, semakan berkala untuk inventory pula. Semakan berkala, once a while kena semak dan mengecut juga. Membandingkan unit inventory yang sebenar dengan apa yang direkod dalam card ledger inventory. Okay, this one akan dilakukan oleh audit dalaman atau lualan yang tak ada kaitan dengan orang yang merekod. Must be another person. So dia kena pengesahan bebas. Then last prinsip kelulusan, improvement. Jadi untuk belian jualan, sebarang perubahan syarat urus niaga. Okay, syarat beri diskaun, syarat tempoh membayar, semua ni perlu mendapat kelulusan dari pihak yang berautoriti. Jadi salesman semua tak boleh suka-suka hatilah. Mesti tanya pengurus jualan, pengurus belian semua. Okay. Dan kelulusan untuk pergerakan inventory pula, kena memastikan semua dokumen yang berkaitan dengan keluar masuk inventory. Okay, ada orang datang minta bahan, okay, dari store. So make sure dokumen yang individu bawa tu mesti ditandatangani oleh pihak yang berautoriti. Cannot just ada dokumen tapi tak ada tanda tangan, tak boleh. Okay, mesti ada tanda tangan pihak yang berautoriti.